buat macam ni, yang boleh pijak-pijak ni. Lepas tu kita gali sini, letak redstone, macam ni. Lepas tu kita jangan lupa pula kita kena letak di pencil. Nanti kita letak blok-blok, ikut je blok apa. Cuma boleh. Saya cakap apa ke benda saya cakap semua tak tahu. Kita macam ni. It's okay. Kita macam ni je. Macam ni. Buat tekan redstone. Apa gunanya? Bisa tekan redstone. Tadi. Apalah cakap ni. Kita macam ni. Cantik. Tak selamat ni. Tak jadi. Kita buat sama. Buat benda sama. Sini, sambung sini. Cantik. Nanti kita letaklah baju. Ikut je, tak macam mana. Ikut je. Apa? Lepas tu, saya nak terangkan sikit. Kita pun boleh atas sikit. Tersilap pula dah. Kita tak sekali lagi. Dah lagi lah. Mari kita buktikan. Ia bisa atau tidak? Mari kita buktikan. Jom. Nampak tak? Nampak tak? Jangan lupa. Saya nak macam ni. Mana tak tunjuk benda dah. Okay, jangan lupa ya guys. Subscribe Dia tengok apa video saya cuba nak buat prank kat dia saya tak jadi. Okay, sampai guys. Subscribe. Jangan sampai je. The best.